Kerajaan memberikan tambahan kadar cuti rehat khas sebanyak 5 hari. Menjadikan jumlah cuti rehat khas 15 hari setahun kepada pegawai perkhidmatan pendidikan yang telah berkhidmat melebihi 10 tahun. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkata, tambahan cuti rehat khas itu akan memberi manfaat kepada lebih kurang 500 ribu guru. Katanya, cuti ini bagi urusan yang mustahak dan kecemasan yang dibenarkan serta memberi peluang kepada guru mengumpul jumlah gantian cuti rehat atau GCR yang lebih tinggi. Beliau berkata demikian pada Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam ke-18 atau MAPA ke-18 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya atau PICC hari ini. Beliau turut mengumumkan perluasan tafsiran ahli keluarga bagi kemudahan cuti tanpa rekod urusan kematian ahli keluarga terdekat. Yang kedua, tambahan kadar cuti rehat khas sebanyak 5 hari menjadikan jumlah cuti rehat khas 15 hari setahun kepada pegawai perkhidmatan pendidikan yang telah berkhidmat melebihi 10 tahun. Tambahan cuti rehat khas sebanyak 5 hari ini akan memberikan manfaat kepada lebih kurang 500 ribu guru bagi urusan-urusan yang mustahak dan kecemasan yang dibenarkan serta memberi peluang guru-guru mengumpul jumlah GCR yang lebih tinggi. Ketiga, perluasan tafsiran ahli keluarga bagi kemudahan cuti rehat tanpa rekod urusan kematian ahli keluarga terdekat. Jika sebelum ini cuti tanpa rekod bagi urusan kematian hanya tertakluk kepada kematian suami dan isteri, ibu kandung dan bapa mertua, bapa kandung dan bapa mertua serta anak saja, penambahbaikan tafsiran ahli keluarga diperluas kepada kematian yang melibatkan adik-beradik, nenek dan datuk bagi anggota perkhidmatan.